Cam. Kau Cam. Tolong. Mid sniper. Sniper. Middle, long. Yang buat bunyi bising. Tembak weapon. Kat aku ada ni. Woi, yo, Merito. Kau kau jat. Betul lah ni orang tadi, nak aku apa? Headshot. Ada lagi. Nice lah. A bomb has been planted. Kat atas orang. A ke B? A. Dia masih lagi A. Mission failed. Bukan dia dua kaki je tadi. Tak mungkin. Ada je. Ada. Okay, okay. Ada. Mana dekat mana? Dekat atas dia. Atas top. Dua orang. Oi, depan aku sial. Body. Mesti body aku tu. Elmeri. Kul kaku. Mission accomplished. Good kill. Aku try rush boleh tak? Terus. Yes. Rush boleh tapi cam, rush cam lah. Ada tadi. Tak, Tobi ada, Tobi. Kat mirror tadi. Tobi ada. Tobi, Citek. Aku berdepan dengan Citek. Hui, dia dah tahu siapa boleh dengar stack aku dia. Meri atas. Stop, diri tu. B. Tukar rifle, nanti dia dengar. Okay, dah. Defense. Excellent. Mission accomplished. Eh, siapa ada scope bagi aku scope? Aku tak ada, aku tak beli. Beli tu tak cukup.
Tapi atas tak ada. Kita ya. Ah, pun kita, pun kita. Last shot. Ui, tahu-tahu siap. Ada ye, ada ye. So eh. Kau baru apa betul lah. Kita takut siap. Kita lecet. Aku dalam store, dalam kiri. Triple kill. Mana boleh lah. Cheat tag baik. Tak mati eh. Nah, sikit ni. Bodoh, bom masuk bawah tanah. Apa semua kat sini? Kau buat apa, Jan? Eh, siapa nak cover tu? Aku seorang. Eh, tak adalah. Jan buat kerja bodoh dia. Woi, yo, toh. Jad, aku dah lah rekod ni, Jad. Mission failed. Bodoh lah. Tahu kan. Oh yeah. Tor A ada satu tor A. Mission accomplished. Nice one lah. Okay, mana nak pergi? Hello boy. Okay, dah lalu mana ni lagi? Orang gerak di semua ni. Kiri ni ada je semacam. Top B ni ada ni, Top B. Ada menu. Oh, itu tangga tu. Macam susah je lah. Hai tuan. Time. Sabar, wah. Dan dia ammo. Gila. Kem. Dan belum sampai. Iyalah sikit. Fire in the hole. Wait.
mati akulah, aku down lagi. Kau yang tak down. Masuk lepas ni. Si, belah kiri ada yang masih. I free tau. Wah, ada hujung. Kiri je, kiri hujung. Kalau bom Garena tu. Siapa? Menari je lah. Hujung, ada tu ni. Makan ni shot aku. Kau mau sniper ke benda tak? Haa. Kau nak rest lah. Dua lagi. Nice shot. Now. Fire the hole. Sial lah. Woi, pot. Stop. Tunggu bom ni bang. Proceed to Bravo. Dalam store. Bila pula atas store ni. Ringan sangat lah badan aku. Main masa sekejap aku bagi mirror masuk tu. Aku tukar mirror sekejap. Dalam store. Apa baru aku. Apa pasal dia kena cheat tak mati sial. Jangan 115. Ada. 115 pun matilah. Dia traffic tu. Mission failed. Ambillah. Traffic kan. Bobo. Aku tengok kaki dia kot. Last one. Ya. Jaga bom. Ya, aku tengok. Smoke. Bantu gerak A lawan. Wey, you wey. Aku tengok kita nak mati. Atas pot dah, atas pot. Aku dah sapu dua dah ni. Baru nak, I free. Mati. Tek. Masuk, Sial lah. Pot. Duduk kat pun. Duduk. Jauh. Backup. A bomb has been planted. Dah, dua-dua situ. Dia datang. Ada lagi. Nasib baik aku tu kamu. Dia tak mati dah. Ada rain. Mission accomplished. Jijijijang. Rocket
buat bandit camp kan? Haa. Mana tu? Habis? Ya. Kau buat bandit camp kan? Ya. Mission accomplished. Haa. Ambil orang tu.